Hai, Assalamualaikum. Cikgu Azlina di sini. Hari ini cikgu akan ajar suku kata KB. Hai, dapat juga awak tengok muka saya kan? Okey, mari kita eja dan baca. Okey, tak nak buang masa eh. Okey. Okey. B A B. A cha, D A da, okay. F F A fa, G A ga, H A ha, J A ja, K A ka, L A la, M A ma, N A na, P A pa, A ra, S A sa, D A ta, okay. W A wa, Y A ya, Z A za. Okey, mari kita eja dan baca. Okay. B I B, C I C, D I D, F I F, G I G, H I H, J I G, K I K, L I L, M I M, N I N, P I P, R I R, S I C, T I T, W I V, Y I Z, Z I Z. Okay, setiap kali kamu eja ni, kamu tengok mulut cikgu eh. Tengok mulut cikgu macam mana cikgu sebut. Okay, tengok mulut cikgu. B U bu, C U chu, D D eh? D U do, F U fu, G U gu, H U hu, J U chu, K U ku, L U mu, N U nu, P U pu, R U ru, S U su, T U tu, W U wu, Y U yu, Z U zu. Senang kan? Bagi yang siapa yang tak boleh baca tu, awak boleh terus baca bu, cu, du, fu, gu, hu. Okey? Boleh? Okey, cik teruskan yang lain eh. B I B, C I C, D I D. Okey, sama-sama dengan cikgu eh. F I F. Okey. Kalau tetap tak dapat yang tadi, awak boleh rewind eh. Boleh ke belakang kanan aku punya video. Okey. G I G, H I H, J I J, K I K, L I L, M I M, N I N, P I
W-E, Y, E, Z, E, Z. Okay. B O Bo, C O Cho, D O Do, F O Fo, G O Go, H O Ho, J O Jo, K O Ko, L O Lo, M O Mo, N O No. W-O-O-Y-O-U-Z-O-Z-O. Okey, kita dah sampai di penghujungnya. Okey, jadinya tadi ejaan I ialah E. Okey, ni ejaan I nya E. Okey, jadi ni B-E, B-E, C-E, C-E. Ni buat apa ni? Pandai awak. D-E, D-E. F E fair. Okey, contoh kalau saya kata awak terlupa ni huruf apa ni cikgu ni? Lepas dia ni huruf apa ni? Ya, jadinya ni ini ialah huruf F. Mungkin ada di antara kamu yang terlupa, tapi cikgu percaya kelas 2 Seroja ni semua dah kenal huruf dengan baik. Okey, jadinya cikgu nak tak apa, kalau saya kata awak okey, awak boleh baca teruskanlah F E fair, G E care. Okey. Yang tak tahu, yang tak ingat huruf perkataan, huruf ni, huruf F ni, dia terlupa ni macam mana macam mana disebutkan. Okey, jadinya awak kena ulang 5 kali. Macam contoh, F E fair, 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 F E fair. Okey, F E fair, F E fair, F E fair, F E fair, F E fair. Tapi mata jangan pandang sana, pandang sini apa tak. Awak kena tengok huruf yang awak sedang baca. Okey, supaya awak ingat dalam kepala awak, okey. Huruf ni, okey, bentuk ni ialah huruf F. Okey, faham? Okey. Okay, jadi ni ni G E K. Kita sambung Okey. H E H. J E J. K E K. L E L. M E M. N E N. B E B, R E R, S E S, D E D, W E W, Y E Y, Z E Z. Okey, boleh-boleh, itu saja. Okay, bye. Sekian sahaja pembelajaran kita untuk kali ini. Terima kasih murid-murid. Terima kasih, cikgu. Oh ya, jangan lupa subscribe tau channel cikgu ya. Tekan butang subscribe di bawah. Bye.